Ayam perak, sos tin. Kita rebus dulu ayam ni bersama sos kimbon tin. Ini kita rebus dulu ayam bersama tomato soup. Okey, dengan ada halia sikit. Kita mula berwarna merah sikit. Lepas habis kita rebus, baru kita goreng. Ni bawang goreng nak tabur atas ni. Okay, lepas kita rebus kan, kita goreng. Nah, dah goreng. Saya kita buat bawang goreng. Ini rempah kari yang telah dibancuh bersama cili hijau. Nampak? Nampak? Sebiji je. Bancuh macam ni, nanti kita tumis lah. Tumis sampai naik minyak. Untuk menumis kari, 2 ulas bawang merah, 3 ulas bawang putih, 2 helai daun pandan. Ni serbuk kari rempah O, kunyit, ketumbar. Campur, Cik Ana campur serbuk kari babas dengan serbuk kari O. Habis tu cili mesin 1 sudu. Kita tumis sampai dia minyak garing. Nanti kita boleh masukkan rempah yang kita bancuh tadi. Nampak agak garing bawang tu, kita boleh masukkan rempah yang kita bancuh tadi bersama cili hijau. Okay, kita masak sampai dia pecah minyak. Dah naik minyak, nanti kita boleh masukkan air asam jawa dia bersama air. Okay, kita dah masak tadi sampai naik minyak. Kita tukar buah dalam periuk. Habis tu garam 2 ikut lah. Secukup rasa. Apa air asam jawa. Santan pekat. Secukup rasa. Okey ya. Ni dah bubur santan semua. Asam jawa. Sekejap kita buat ikan. Ikan ni Cik Ana dah goreng siap. Sekejap kita masukkan tomato, daun bawang. Last kali mesti yang bertanya. Eh, mana ada daun kari Cik Ana? Tunggu saat. Okey, ni kita dah masukkan ikan goreng lah. Semua orang tak pakai ikan goreng, pakai ikan yang tak masak lagi. Tapi Cik Ana suka goreng dulu. Sebab nanti dah tak hancur. Okey. Dah mendidih dah. Ikan goreng betul-betul goreng lah. Habis last sekali. Tunggu dah mendidih sat. Okey, kita tutup api. Kita masukkan ni. Daun bawang dengan daun kari. Tuang macam ni. Nampak tak? Tutup. Bubuh semua. Ni yang apa nampak ni. Daun kari tu. Dengan tangkai-tangkai dia. Habis dah tu. Dah bubuh semua. Nah, tutup ni. Okey, sekejap yang boleh makan. Selamat mencuba. Menu ketiga kita. Ayam masak mamak. Okay, ayam ni kita goreng dulu. Biasalah kita tumis macam kita masak kari ikan juga. Tapi ni kita guna rempah daging. Okay. Okay, menu seterusnya. Gobes goreng kunyit. Okay, kita ada serbuk kunyit. Setengah sudu teh. Udang kering. Biji sawi. 1 ulas bawang putih, 1 ulas bawang merah, cili kering. Jom kita goreng. Okay, kita panaskan minyak, kita boleh tumis semua ni. Tumis semua ni. Udang kering, biji sawi. Sampai dia wangi, nanti kita boleh tumis. Serbuk kunyit. Dah nampak garing, kita boleh masukkan air sikit. Kita masukkan serbuk kunyit. Okey, serbuk kunyit. Okey, dah siap. Gobes goreng kunyit mama. Nak celok apa? Bendi ya.
Rebus dulu ayam bagi dia mendidih. Lepas tu bubuh minyak sikit. Lepas tu boleh tuang. Kita buat manja-manja aja. Tak mahu lembut sangat. Okey, ni untuk nasi. Ya. Daun pandan 3 helai. Garam sikit. Minyak 1 sudu. Ayam dah suka lah. Ni beras. Beras ni Cik Ana ikut 1 cawan beras. 1 1/2 air. Okey. Sekejap kita masak. Okey, nasi dah masak dah. Kita tengok lah. Cantik tak cantik? Okey. Okay, siap dah nasi kanak Cik Ana. Lama tak ada. Yang buat beli tu apa? Enjoy tu.